Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, jadinya dalam video ini saya akan bincangkan, sekejap mana? Bincangkan apa tu soalan set KMJ Pra-PSPM set A lah. Okay, so PSPM 1. Okay, so untuk soalan ini dia ada consist of 4 chromosomes undergo cell division. So dia tanya proses apa. So awak kena jawab proses dan juga stage-nya. Jadinya prosesnya apa? So mungkin ada di antara awak yang jawab meiosis 1. Okay, meiosis 1 tak mungkin lah sebab kalau meiosis 1, kromosom dia akan beratur secara pairing. Macam tu. Sebab dia 2n equals to 4 dah bagi tahu dalam soalan. Jadinya kalau meiosis 1 dia akan beratur macam ini. Jadi kalau meiosis 2 pula mungkin ada di antara awak yang jawab meiosis 2. So kromosom dia akan beratur begini. Dalam satu sel ada 2 kromosom sahaja. Macam tu. So dalam soalan ini dia dalam satu sel ada 4 kromosom. Jadinya tak mungkinlah meiosis. Jadi dia adalah mitosis. So stage-nya adalah metaphase sahajalah. Okay, so give your reason because the chromosomes, maafkan tulisannya, are aligned at metaphase plate sahaja. Metaphase plate sahaja. Plate je lah. So align at metaphase plate ataupun you can just say homologous chromosome sebab ini homologous dengan ini tapi dia beratur in single line. The homologous chromosome align at metaphase plate in single line. Satu line saja, bukan in pairs. Ini kalau meiosis 1 dia in pairs. Okay. So untuk X adalah centriole. Okay, ni saya rasa tak ada masalah. Y adalah spindle fiber. Okay, ni semua saya rasa okay. So next, tulisan maafkan ya. So state what happens if structure Y is absent. Kalau spindle fiber T ada, so sister chromatid fail to separate and move to opposite poles. Sebab saya rasa ramai yang move opposite poles. Ramai yang akan jawab sampai sister chromatic fail to separate sahaja. Tapi dalam skema ni dia buat dua-dua lah. Dan saya takut untuk next pula kalau keluar soalan macam ni, dia akan underlinekan perkataan N. So kamu kena ada dua-dua jawapan ini untuk dapat satu markah penuh. So buat penuh lah So maksudnya daripada awal sampai akhirnya move to opposite pole. Okay. So what happen to the cell if it loses control of regulation G1. So ini dalam chapter 3 yang pasal cell cycle tu ada pit stop dia kan macam untuk nak check tu. So untuk apa kalau tak apa yang non-functional dekat checkpoint dia tu, so the cell akan continue its division tu markah pertama. Lepas tu which leads to cancer. Cancer macam tu. Leads to cancer lah sebab continuous cell division akan menyebabkan cancer. Okay. So a man, soalan nombor 2. So a man marries a woman with blood group B. Ini pada square. Okay, so anak yang AB. Okay, so untuk soalan ini dia tak cakap pula kan sama ada dia homozygous ataupun heterozygous. So dalam skema ni dia buat dalam dua-dua ni contohlah yang ini P. I, A untuk man. Okay, darab dengan I, B untuk female. Dia buat begini. Okay, sebab it doesn't say whether the blood group boleh juga kalau macam ni kan. So you can P dia I, A, blood group A juga yang ini. Kawinkan dengan I, B. Macam tu. So ini blood group B juga. Okay, so dalam skema dia hanya tunjuk yang ini sahaja tau. Tapi saya rasa pendapat saya dua-dua ni boleh. Kalau yang ini dapatlah semua anak dia AB. Okay, kalau yang untuk yang dalam skema ni dia dapat ada 1/4 lah. Okay, so gamitnya awak keluarkan. Okay, keluarkan dulu. Walaupun dia minta dalam Punnett square kan, tapi keluarkan sahajalah. Dan you baru masukkan dalam Punnett square. Macam tu. Macam tu. So this one male, yang ini female. So yang ini I, B, I. So nanti kahwinkan lah. So nanti you should get at the end tu
probability. Salin balik soalan. Offspring AB is 1/4. AB blood group is 1/4. So probability dalam bentuk pecahan. So bukan dalam bentuk decimal point ataupun percentage lah. Okay, probability dalam bentuk pecahan. Jadi kalau untuk yang ni pula, awak keluarkan gamitnya macam ni. So nanti kawinkan sahajalah. So nanti you akan dapat all of the ni IA, yang ini IB. So all are AB. Okay. So tu jawapan untuk nombor 2A. So yang ini pula 2B, dia tunjuk ayat macam panjang-panjang ni, no need to read yet. Baca tengok dulu dia punya ratio. Okay, so ratio 2 besar, 2 kecil. So this one is link gene with crossing over kan. So state the condition. So macam jawapan saya tadi lah, link gene with crossing over. So give your reason because ni ramai mungkin akan jawab because there are too large phenotype and too small recombinant phenotype. Bukan. Memang itu penerangannya, tapi reason kenapa dia link gene adalah because the phenotypic ratio of progeny test cross is not 1, 1, 1, 1. Lebih pula sikit ni. Macam tu. So awak kena cerita dia yang berlainan dengan yang Hardy Weinberg tu. Hardy Weinberg ke? Mendel. Mendel. So dia lain lah daripada yang Mendel. Sebab kalau Mendel, kalau test cross F2-nya dapat 111. Tapi yang ini dia not 111. It's not 111. Tu reason tau. Sebab ramai mungkin akan jawab yang lain lah. Yang akan jawab yang 2 besar 2 kecil tadi tu. Okay, so ini jawapan dia. So what is the genotype of the F1 generation? So dia adalah link gene. So mestilah begini. Okay. And then draw a genetic diagram to represent the F1 cross. So untuk P, kita buat macam biasa. Ini darabkan dengan test cross begini. So ini keluarkan gamitnya. So ini itu turunkan sahaja dulu. Lepas tu kita crossing over begini. Lepas tu nanti F1-nya hasilnya HF palang HF. HF palang HF. Besar F palang H kecil. Lepas tu H ini, H ini. So ini adalah the genotype. Genotype F1. Okay, yang ini phenotype. So awak kena terangkanlah F1. So apa phenotype dia yang ini? Ayat tu. Okay, so terangkan apa phenotype-nya. Tapi ingat tak perlu buat dia punya genotypic ratio ataupun phenotypic ratio because this is link gene. Tak ada pun spesifik 4-4-2-1-1 ke 4-4-2-2 ke. Tak ada ratio yang ni lah. Tak payah duk kira lah bahagi ni dapat berapa. Tak payah. Okay, so there is no specific ratio. So untuk distance pula, so macam biasa distance genes formula dia adalah total recombinant. Salin formula lah plus per dengan total offspring. So hopefully awak boleh faham tulisan saya ini. Macam tu lah, tapi faham je kan. So awak masukkan nilainya dan sepatutnya awak akan dapat 25%. Betul tak? Tapi kita buat perumpamaan 1% sama dengan 1 map unit, jadinya 25 map unit lah. Begitu. So map this gene. So kita nak tengok antara ini kromosom, kamu bayangkan gene antara H dengan gene F. So jaraknya lepas kita dah kira is 25 map unit. So awak kena buat beginilah. Macam tu je. Okay, so next soalan nombor 3 pasal ayam. So dia nak suruh kira white feather. So yang diberi selalunya akan bagi yang dominan lah. So memang kita kena tolak. So number of recessive. Number of white chicken lah. White chicken is 5,000 minus dengan 950 akan dapat 4050. Okay. Lepas itu frequency of homo recessive Q squared. So 4050 perkan dengan 5000, ini dapat Q squared, dapat 0.81.
And then kita kira lah Q dia 0.9 sepatutnya akan dapat. So dia tanya itu ke? Yes, frequency of white allele. So ini adalah homozygous recessive. So frequency of recessive allele inilah. So ni jawapan untuk this question. Frequency of the black feather pula daripada nilai Q awak dah dapat. So kita masukkan dalam nilai formula ini. So dapatlah P dia. Gantikan, buatlah step by step dia. Okay, so yang 4 ini. Dan ingat kena tulislah frequency of dominant allele. Begitu. Okay. The number of heterozygous chicken in the population pula heterozygous 2PQ. Jadinya kita kena ambil lah nilai 2PQ. Frequency dulu. Frequency of hetero chickens. 2PQ. Begitu. So masukkan nilai 0.1, 0.9. So dapat 0.18. Okay. And then ini baru frequency. So the number of hetero chickens R 0.18 darabkan dengan 5,000. So dapat 900 sepatutnya, 100 chicken. So if all white flowers were killed, so ada apa? Yang white flowers tu dibuang lah. So calculate the frequency of dominant and recessive alleles in the new population. So frequency of dominant allele B equals to, kita dah tahu, sekejap mana tadi? Dominant allele. Hetero dia berapa? 900. So yang 2D, kita kena guna formula 2D plus H. 2D plus H perkan dengan 2T. Okay. So akan dapat 100 tambahkan dengan 900 perkan dengan total 1900. So ini adalah populasi baru sebab all the white feathered chickens were eliminated. Mana white? Ni hetero. So bilangan tu awak kena kira lah. Okay. So 950 tu tolak lah dengan yang white. Okay, sekejap. Saya check balik. So berapa tadi? 5. Tolak 950. Tolak 900. White feather chicken. So ini ni 40 lah. 5,000. Tolak 4050. 950. Okay, 950 tolakkan dengan 900. Dapat 50. 50 chicken yang dominan. Tapi kena darabkan dengan 2 lah. Sebab tu dapat 100 tau. So awak kena kira 500 tolak dengan 4,050 ni untuk white. Awak buang yang 4,000 lebih ni white. So tinggal berapa tadi? 5,000 tolak 4050 dapat 950. So 950 tu awak tolakkan dengan hetero. Jadi tinggal 50 yang dominan. So akan dapat 0.5, jauh pula, 0.526. So manakala frequency of recessive pula allele B kecil adalah 2R plus H per dengan 2T lah. So R dah memang tak ada. So 900 perkan dengan 1900 populasi yang baru. So dapat 0.474. Ni 526 tau. 526 tau. 0.526 So tulisan tak cantik. Okay, tapi harap awak dengarlah suara saya. So nombor 4 pula. Yang ini adalah semi-conservative. Ni dia tak ada pula bagi skema yang dalam soalan kan. So saya kena salin lah So sorry lah tulisan tak cantik. State the role of C1. Mana C1 di sini dan juga C2. Oh sini primer tu. Okay, so untuk nombor 2 tu initiate
the synthesis of DNA polynucleotide. Okay, maksudnya C1 dengan C2 tu, C1 dengan C2 tu benda yang sama. So maksudnya fungsinya sama jugalah to initiate the synthesis of DNA polynucleotide. Primer kan, DNA primer. Okay. So what is the importance of DNA replication? To ensure that the cells have the same number of chromosome, the same number of chromosomes. Macam tu. Untuk pastikan daughter cell tu akan dapat bilangan kromosom yang sama. Okay, so what happen if enzyme A is absent? Enzyme A mana? Oh, depan. So, DNA ligase lah. So, Okazaki, huruf besar, fragment cannot be joined. Okay, so briefly describe the elongation process of both new strands in DNA replication. Ni 4 markah, okey lagi, di-consider masih okey. So DNA polymerase 3 at DNA nucleotide at the 3' end of primer, RNA primer. Begitu poin pertama. Lepas tu elongation occurs from 5' to 3'. Okay. And then the leading strand is synthesized continuously towards replication fork. Manakala the lagging strand, ayat sama lah, strand is synthesized discontinuously. So dengar saya punya suara the lagging strand is synthesized discontinuously away from replication fork. Okay. Lepas tu bila ni dah cukup dah sebenarnya, tapi ada tambahan lagi poin kat situ. Dia kata akan membentuk forming Okazaki fragment. So ceritalah one by one. Okay. So untuk soalan B pula, name the process. So macam biasa kena asingkan jawapannya. So ini adalah transcription. Yang ini apa dia punya enzim involve adalah RNA polymerase 2 kan. Tapi selalunya 2 tu dikurungkan. So, what is the process shown in figure 1 takes place in the nucleus? So, presence of DNA template. So, dalam tu ada presence of RNA polymerase. Pen ni pula buat hal. Polymerase. Sekejap. Presence of RNA polymerase tau. Apa buat je lah. Presence of RNA polymerase. Okay, lepas tu point state two differences between process in figure 4 and DNA replication. Okay. Oh begitu, RNA polymerase. So apa beza antara figure 4 dengan DNA replication, transcription dengan translation lah. Okay, so jangan buat table, buat ayat tau. Okay, so process in figure 4 use RNA polymerase, while process DNA replication uses DNA
polymerase. Macam tu. So point kedua pula, proses in figure 4 produce mRNA strand, while DNA replication produce DNA strand. Macam tu Okay, so awak boleh juga cakap pasal RNA primer. Untuk proses dalam figure 4 tak perlu RNA primer. DNA application perlu RNA primer. Kalau yang ini proses 4 tu, proses in figure 4 tu, only a segment of the DNA is transcribed, is used as template. Kalau untuk DNA application, the whole DNA is used as template. Macam tu. Okay. So why is PRMA is not used in translation? Because contain intron. Okay, next nombor 5. So mutation X adalah base substitution. So yang Y adalah base deletion. Okay, so awak nampak pun sebenarnya kalau kira dia akan jadi yang lagi pendek sikit lah. Okay, lepas tu antara which of the sequence give more severe effect? So mutation Y. So dia kata, tak cakap reason I'll give you reason bawah ni lah. So dia akan menyebabkan causes frame shift mutation. Okay, so satu markah kat situ frame shift mutation. Lepas tu dia akan menyebabkan changes all amino acid sequence at and after point of deletion. Deletion. Begitu. Okay. Lepas tu nombor apa? Nombor 5 C. Okay. Lepas tu gambar ini dia tunjuk what is meant by chromosomal aberration. So change in structure of chromosome. Okay. So due to exposure of mutagens. Okay, so ni dah dapat 2 markah lah. Okay, so explain how mutation in figure 5 occurs. Jadi occurs when a chromosome segment is lost. So when chromosome segment is lost, so kiranya affected segment breaks. Segment akan break, okay, and may attach to another chromosome. Okay, so ini jawapan dia. So state the disease caused by this mutation. So dia adalah cry-to-cat syndrome. And one characteristic that is affected, so maybe you can say small head. Okay, unusual facial features boleh lah. Tu mana yang awak hafal. Okay, so next nombor 6. Name the bond that is suggested. So mestilah phosphodiester bond. Identify part B, dia adalah sticky end. Okay. Describe the importance of this enzyme involved in step C to form phosphodiester bond between DNA fragment. Okay. So ini state the process to synthesize cDNA. So prosesnya apa? Ni saya rasa straightforward je soalan dia. Reverse transcription. So name the enzyme. So enzyme ni adalah reverse transcriptase and DNA polymerase. DNA polymerase 1 lah sebenarnya, tapi tak apa, DNA polymerase saja pun boleh.
Okay, so if the gene of interest was inserted between ampicillin, so will the host cell survive in a medium containing ampicillin? So host cannot survive. Okay, lepas tu ampicillin gene sebab apa reason dia? So ampicillin gene is mutated. Sebab dah rosak lah. Okay. And C. Sekejap. Okay, so C ni a forensic chemist realizes that tiny amount saja. So suggest the techniques used to carry out in order to produce large amount. So ini awak tengok pada yang tu lah, denaturation, lepas tu annealing kan, ditingkatkan suhu. Ni macam ada soalan yang kita dah bincang tadi tu. Okay, so dia melibatkan tag polymerase. So yang tu. So I skip this one. And the last question. Ni pasal reproduction lah. So cell S adalah primary spermatocyte. Okay, yang sel T adalah secondary spermatocyte. Okay, differentiate between S and T. So S adalah diploid. Yang T adalah haploid. Ni beza satu. S adalah divides by meiosis 1. Yang T adalah secondary spermatocyte divided by meiosis 2. Okay, suggest what will happen to production of U if testosterone level is very high. So production of U akan jadi reduce lah. So production of U will be reduced. Okay, lepas tu explain why. Because less GnRH is secreted by hypothalamus. Okay, because yang negative feedback kan. Because negative ni kena masuk tau, negative feedback kena sebut dalam ayat tu, feedback. Okay, lepas tu ataupun APG secrete less LH and FSH. Kena sebut negative feedback tu tau. Okay, so next, the head region of U contains acrosome. Explain its role. So contain hydrolytic enzyme ataupun acrosin, hydrolytic enzyme. Lepas tu dia involve in bind, acrosome bind to receptor on zona pellucida. Lepas tu release acrosin by exocytosis. Okay, lepas tu to digest zona pellucida. Begitu. Okay. And the last question. Annual plant. Macam ni. So labelkan tepi dia, ini adalah dry mass gram. Yang ini adalah time, days. Bukannya masa, dia maksudnya saat, minit ke apa. So days. So name the growth pattern, dia adalah limited growth curve. Okay, give one difference between the annual and perennial. So annual, saya buat dalam table je lah. So annual consist, yang ini perennial. So yang ni one, buat dalam ayat tau, dalam exam, one sigmoid curve. Yang ini series of sigmoid curve. Tu baru satu markah. Dia nak satu je. Satu lagi, you can just say yang limited. Annual ni limited growth. Okay, yang ini pula unlimited growth.
Begitu. Tahu. Okay, so end discussion for PSPM KMJ set A. Thank you.